Dia bukan, oh masuk kelas belajar lepas tu tak. Kita ada coaching. Siapa nak bagi free coaching? Assalamualaikum. Nama saya Yazmeen Anshary. Saya salah seorang pengasas kepada syarikat Avantcom International Sdn Bhd. Kami mengusahakan satu jenama skincare dan kosmetik bernama Argania. Dah berada di pasaran lebih daripada 7 tahun, alhamdulillah. Sekarang ni untuk jenama Argania, kita buat produk-produk kecantikan dan produk-produk penjagaan kulit. Kalau kat luar tu ada lipstick kan, ada color kosmetik, tapi kita berikan kelainan. Kita buat hybrid. So produk kita selalunya it's a hybrid lah. Dia campur skincare, campur kosmetik, ada warna sekali. Selain daripada tu, kita juga sebenarnya ada produk jenama lain seperti produk penjagaan kulit untuk kanak-kanak dan bayi. Cabaran dalam perniagaan ni sebenarnya memang sentiasa ada lah. Kalau kita meniaga, kalau perniagaan ke atas, ada cabaran dia. Bila kita kat bawah pun, ada cabaran juga. Jadi dia memang agak sinonim lah dengan keusahawanan. So, nombor satu, cabaran kita adalah asas. Sebab kita orang semua bukan belajar bisnes sangat, kita orang belajar benda lain, kan? Cabaran yang kami lalui biasanya bertumpu kat saluran jualan, cara untuk sentiasa up to date dengan perubahan zaman. Secara jujur, saya dapat tahu pasal program keusahawanan PKNS ni daripada kawan. Jadi saya pun cuba. Bila saya masuk tu memang saya happy lah pasal first time interview je, Puan Yuzawati terus offer nak tak cuba masuk program-program lain. Dia terus jadi sangat-sangat resourceful. Semua benda dia dah cakap macam mana dia boleh bantu. Sangat ikhlas lah. Dia beritahu semua macam mana dia boleh bantu saya. Saya dah banyak kali masuk program-program. Ada program yang bagus, ada program yang sangat bagus. Tapi macam kat bahagian pembangunan usahawan PKNS punya program ni, pada pendapat saya dia sangat komprehensif dan dia bukan masuk kelas belajar lepas tu tak. Kita ada coaching. Siapa nak bagi free coaching? Lepas tu turun padang, coaches bukan saja untuk expo Malaysia. Expo luar negara pun coaches memang bersedia kat situ untuk tolong kita bila-bila kita perlu, bila ada potential buyer or something like that. Saya sangat bersyukur dan saya nak cakap terima kasih banyak-banyak, terutamanya kepada PKNS, Bahagian Pembangunan Usahawan PKNS, Coach Oza, Coach Lily yang betul-betul sentiasa duduk dan betul-betul nak bercakap, nak tahu. Saya nak ucapkan banyak-banyak terima kasih. Tanpa you all, kami ni memang tak boleh buat lah apa yang kami buat tahun ni. So we are very, very grateful. Kami doakan biar semua panjang umur, murah rezeki.